ولكل وجهه هو موليها فاستبقوا الخيرات اين ما تكونوا يات بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah malam ini kita akan dengarkan Kisah seram, kisah pengalaman Yang dikirimkan oleh sahabat-sahabat seram kita Tapi macam biasa sebelum tu Saya mohon kita ambil sedikit masa Barilah sama-sama kita doa kepada rakyat Palestin Supaya Allah Subhanahu SWT Memberikan mereka keselamatan Dalam mengharungi getir-getir getir kehidupan Yang sentiasa ditindas oleh kekejaman Zionis Israel. InsyaAllah pada syuhada yang telah terkorban, Allah akan letakkan mereka semua di syurga bersama-sama dengan orang-orang yang beriman. Amin Ya Rabbal Alamin Baik, kisah untuk malam ini Ini baru kita nak cerita ni Menceritakan pengalaman seorang penunggang motor berkuasa besar Ataupun dengan erti kata lain Superbike bawa motor besar ni jiwa kena kuat hati kena kental sebab apa? sebabnya bukan semua orang boleh bawa motor laju macam superbike ni dia punya laju tu orang yang hati kering je boleh hadam cumanya persoalannya dekat sini adakah abang-abang motor superbike hati dia betul-betul kering ataupun indah kabar daripada rupa Mari kita dengarkan pengalaman seram Kiriman daripada saudara Ajit Pemilik Superbike malam ni Pengalaman abang-abang Superbike Diganggu jin yang hadir tanpa diundang Bismillahirrahmanirrahim Ajit tinggal di Rembau Negeri Sembilan Dah jadi rutin kebiasaannya Pantang ada masa ke lapangan Tak kiralah siang ke malam ke Pasti dia akan raih bawa superbike jalan-jalan jauh ikut suka hati dia Asalkan dia puas Dalam waktu yang sama Kadang-kadang Aji akan pakai 360 kamera ataupun GoPro dekat dada dia Sambil dia bawa motor Sambil tu dia akan merakam Tujuannya sebab apa? Sebab saja saya suka-suka nak buat konten tapi bukanlah selalu Kalau dia nak buat konten baru dia akan rakam Dia ada kirimkan pada saya satu video Video ni dia minta saya verify Minta pengesahan daripada saya berkaitan dengan benda pelik yang ada dekat video tu Kalau korang nak tahu nak tengok video apa nanti Last cerita ni nanti Saya tunjukkan dekat korang video yang dikirimkan oleh pengirim tu nak dijadikan cerita, satu hari kawan geng motor Superbike diorang ni berkahwin. Jadi dia ajaklah game motor semua ni bertandang ke majlis perkahwinan. Mereka pun berpakatlah sama-sama nak ride pergi ke majlis perkahwinan member dia ni lah. Semua yang terlibat ada lebih kurang 6 orang. Ada yang daripada Melaka, ada yang daripada Negeri Sembilan, ada yang daripada Kuala Lumpur. Motor yang pertama Ajit motor superbat yang kedua Ben motor yang ketiga Lee dan juga bini dia dan yang selebih dua orang lagi aa, naik motor yang lain lah Ajit Ben Lee dan bini dia lepas tu ada dua orang lagi kawan dia enam orang kesemuanya berkumpul dan bertolak sama-sama daripada Kuala Lumpur Menuju ke Bukit Tinggi Negeri Pahang Bila dah sampai ke majlis perkahwinan Macam biasa makan-makan, minum-minum Takak gambar, borak-borak, bersembang-sembang Dah selesai apa semua, maghrib tu mereka berenam carilah satu homestay dekat Bukit Tinggi. Saja nak berehat semalam ha, sebabnya malam nanti ada acara potong kek. Jadi itulah antara punca kenapa mereka perlu stay lagi satu semalam. Ha, masalahnya rumah homestay yang mereka cari last minute pada waktu tu agak terpencil sedikit kedudukan dia. Ajib memberi gambaran kepada kita. Homestay ni dekat area perkampungan Bukit Tinggi. Corak perkampungan di situ pula rumahnya jauh-jauh di antara satu sama lain. Ada yang rumah masih berpenghuni, ada rumah yang dah ditinggal usang, dah tak ada orang tinggal. Agak seram bila malam kampung tu memang betul-betul sunyi. Rumah homestay yang mereka menginap pada malam tu adalah rumah kayu dua tingkat. Saya cuba nak terangkan di sini bagaimana keadaan situasi yang berlaku pada malam tu. Cuba dengarkan baik-baik ya. Dua bilik dekat bawah dua bilik dekat atas. Ada empat bilik dalam rumah ni. Lee dan bini dia ambil satu bilik dekat bawah. Dua orang lagi kawan ni yang tidak bernama ni berkongsi lagi satu bilik dekat bawah. Bermakna baki dua bilik lagi yang dekat atas ni Ajit ambil satu bilik. Manakala kawan dia Ben akan ambil bilik yang terakhir. Ha, sekarang ni empat orang mengambil dua bilik dekat bawah. Dua orang Setiap seorang satu bilik ambil bilik dekat atas. Ha, sekarang faham ya? Tak ambil masa yang lama, bila aktiviti malam tu dah selesai, perut pun dah kejam, badan pun dah letih, masing-masing pun tidurlah di bilik masing-masing. Aji pula, malam tu dia ambil keputusan dia nak tidur sambil pintu bilik dia dibiarkan terbuka. Sengaja dia buat macam tu. Alasannya dalam bilik ni gelap sangat. Ha, dia perlukan sedikit ha, biasan cahaya daripada luar bilik kebetulan dekat tangga rumah ni ada lampu hiasan cendelia yang lama ha, jadi adalah sedikit cahaya yang masuk ke dalam bilik Ajib lampu cendelia lama tu ha, lebih kurang dalam macam gambar ni cuba korang tengok ha, inilah contoh lampu cendelia dekat tangga yang lebih kurang apa yang Ajib gambarkan kepada kita Cerita ni, gangguan ni bermula masa kawan dia Ben ni tengah tidur. Masa Ben tengah tidur dekat sebelah bilik Ajib, dia dengar macam pintu bilik dia ni terbuka tau. Ha, dan namanya pun rumah kampung. Pintu tu pun dah lama pintu kayu. Ha, dah berkagat dia punya ensel. Kalau buka pintu mestilah ada bunyi kan. Tidur Ben ni terganggu disebabkan bunyi pintu bilik dia ni dibuka. dalam keadaan yang mamai-mamai. Benny pun buka mata. Dia jeling lah sikit. Eh, siapa yang buka pintu bilik aku ni? Bila dia tengok, eh, eh ni perempuan mana pula ni? Bilik Benny gelap. Ha, dekat luar bilik dia pula ada lampu. Jadi, anda katalah kalau ada orang berdiri membelakangkan lampu, mestilah muka dia tak nampak sebab gelap. Itu yang Ben nampak pada waktu tu. Daripada biasa lampu, Rambutnya panjang Tapi muka tak nampak sebab gelap Perempuan yang buka pintu bilik Ben ni Dia berdiri je dekat depan pintu Langsung tak berganjak. Lama jugalah dia perhatikan Ben dekat atas katil Lepas tu pelan-pelan Ben selimutkan muka dia ha, Ben dah mula takut dah pada waktu ni ha, Superbaik-superbaik juga Badan sadu, badan sadu juga Tapi kalau dah keadaan yang macam tu ha, Siapa yang tak rasa tergugat kan Perempuan manalah pula ni Setahu aku dalam rumah ni hanya ada seorang je perempuan Iaitu isteri kepada Lee Takkanlah isteri kawan dia kot Bila Ben mengintai lagi sekali Dia nak perhatikan betul-betul siapa perempuan ni Tiba-tiba perempuan tu menghilang Dah tak ada depan pintu nak tunggu apa lagi kan Cepat-cepatlah Ben turun daripada katil dia keluar daripada bilik. Kebetulan pintu bilik Ajit ni tengah terbuka. Kan Ajit kata dia tidur buka pintu kan? Ben pun tanpa buang masa dia masuk bilik Ajit. Ha, sebab itu peluang yang dia ada. Dia masuk bilik Ajit. Dia goyang-goyangkan badan si Ajit yang tengah tidur ni. Ajit, Ajit. Ajit bangunlah Ajit. Bila dah digoyang-goyang dan digerak-gerakkan macam tu, Haji pun bangunlah daripada tidur. Dia tengok jam dekat tangan dia pukul 3 pagi. Haji tanyalah kepada Ben, Apa hal kamu di Ben? Kemudian Ben cakap, Eh, Jid, tadi ada perempuan buka pintu bilik akulah, Jid. Aku rasa itu bini Lee lah. Haji dengar macam tu Haji cakap lah Eh gila apa bini Lin nak datang dekat bilik kau Takkan dia sleepwalker sampai datang dekat bilik kau Apa hal Lepas tu Ben cakap Ha itulah Aku pun tak tahu kenapa Aku tak adalah tengok betul-betul waktu tu Aku tak nampak muka dia je Tapi memang ada perempuan buka pintu bilik aku tadi Jadi aku tumpang bilik kau lah malam ni je Aku takut lah Jadi malam tu Ben menumpang tidur di bilik Ajit ha, Persoalannya dekat sini Siapa yang buka pintu bilik bank? Ha, dalam rumah ni, hanya ada seorang je wanita iaitu isteri kepada Lee sahaja. Atau ada penghuni lain yang mereka tak tahu dalam memerhuni dalam rumah tu. Wallahualam. Keesokan pagi, masing-masing pun tengah kemas barang dan mula nak bersiap-siap. Sekejap lagi nak ride superbike Ada yang nak balik ke Kuala Lumpur Ada yang nak ke Melaka Ke Negeri Sembilan Tengah siap-siap ni -siap, Aji perasan yang si Ben ni Asyik perhatikan je muka bini Li ni Sekejap-sekejap dia jeling dekat muka bini Li Sekejap-sekejap dia pandang dekat muka bini Li Agak lawak jugalah pada waktu tu Sila lagi bulan Kalau Li nampak Eh Ben Kau minat dengan bini aku ke? kan dah gaduh pula kan? Lepas tu, uh, si Ben ni lah kepada jin. Jin, engkau bagi tahu dekat member-member kita ni sampai dekat Kuala Lumpur. Kita break sekejap ya. Masa tu nanti aku nak sembalah dengan dia orang pasal malam tadi. Aku tak nak cerita dekat sini jin. Kita belah dulu daripada rumah ni. Sampai dekat Kuala Lumpur baru kita buka cerita malam tadi ya. Dipendekkan cerita Bila dah sampai Kuala Lumpur Dah break dekat checkpoint Dah rehat apa semua Kemudian masing-masing bawa hala tuju Masing-masing Lepas tu tinggallah Ajib berdua je Dengan Ben yang belum bergerak lagi Tadi kata nak sembang Kenapa senyap pula si Ben ni Ajib pun tanyalah kepada Ben Ha tadi kamu kata nak sembang Apa sebab kamu tak cerita tadi Ben Ben cakap Jin. Aku rasa malam tadi bukan bini Lila, lah. Confirm bukan. Sebab bila aku perhati betul-betul bini Li tadi. Bini dia rambut dia tak panjang je. Lepas tu pula bini dia rendah je dekat bahu. Malam tadi perempuan yang aku nampak. Rambut dia panjang je. Tinggi perempuan tu. Bukan rendah tak kat bahu tau. Tinggi macam nak capai ke pintu aku nampak. Confirm. Malam tadi bukan bini Lee Jin. Kita sebenarnya Jin Dah duduk dekat rumah berhantu tau Jin Selepas Ajit dengar jawapan daripada Ben Ajit ada cakap sesuatu kepada Ben Cumanya saya rasa Dialog yang terakhir ni Biarlah korang dengar daripada mulut pengirim sendiri Saya bagi peluang kepada saudara Ajit Sama-sama kita dengar rakaman suara daripada mulut beliau sendiri apa yang berlaku seterusnya sebelum mereka berdua bersurai membawa hala tuju masing-masing. Jom kita dengarkan apa yang dikatakan oleh saudara Ajit kepada Ben. Yang datang bilik aku tu bukan dia lah rasa dia tu. Lepas tu saya cakap ambil kalau bukan bini dia lah, dah macam tu siapa pula? Ha, aku kau cuba ke siapa Cik cakap yang tu kan ah, Lain-lain cakap dengan dia Kalau kau nak tahu Siapa yang datang kat kau tu Kat ponti Cik cakap yang tu Ponti apa dia <laughs> Dia cakap lah ponti anak lah Eh siya kau meh Dia kata Iya Tapi siapa lagi yang datang ah, ha, Perempuan mana lagi yang boleh masuk ha, Kalau bukan kat ponti je Cik cakap Cik kata ha, ha, Pintu aku terbuka besar tu pun Dia tak nak masuk Cik kata ha, Ada Dia nak juga masuk pintu, rumah, apa Bilik kau yang, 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 yang tutup pintu ha eh dia kata depan ni kita kalau uh, pergi Red Bukit Tinggi kan kalau orang ajak kita check-in situ, kita yang pergi lah ya, dia ajak check-in situ, kita pergi check-in lain ya aku serang di rumah tu dia kata memang betul lah perempuan dia kata tapi uh, dia ikutkan saya dengan dia ni first time check-in uh, homestay tu yang yang lain tu dah biasa tapi kita orang yang first time check-in situ tu kita orang yang kena dia yang kena lah member saya, band tu yang kena lah dia yang kena apa gangguan macam tu Pengalaman saya, kawan saya tu, dia cerita kat saya apa yang datang dekat dia malam tu. Uh, Check-in homestay dekat Bukit Tinggi. Di sini saya ada terima satu rakaman video daripada pengirim. Video tu menunjukkan perjalanan Ajit dekat highway sedang menuju balik ke Rembau Negeri Sembilan. Masa dia tengah naik superbike tu tak ada rasa apa-apa pun macam biasa bawa laju dekat highway. Rakaman tu pula dibuat semata-mata kerana konten motor besar je. Dah alang-alang raik -alang, jauh-jauh apa salahnya dia buat rakaman kan? Tapi bila dia dah sampai rumah, dia nak tengok video yang dia rakam menggunakan pakai apa 360 ataupun GoPro dekat dada tu. Eh eh. Dia nampak macam ada benda dekat belakang dia. Seolah-olah ada benda yang menumpang. Jadi saudara Ajit hantar dekat saya atas tujuan nakkan kepastian sama ada betul tak apa yang dia sangkakan. Adakah benar memang ada penumpang lain malam tu bersama-sama naik motor dengan dia? Jawapan saya saudara Ajit, dengarkan baik-baik yo. Yes, setelah saya perhatikan betul-betul frame by frame memang ada satu kewujudan yang lain dekat belakang awak Ajit kita tak pastilah sama ada itu pontianak ke pocong ke ataupun pokok di rumah homestay dekat bukit tinggi ke wallahualam saya pun tak berani nak cakap apa benda dekat belakang awak pada waktu tu tapi memang nampak ada penampakan belakang badan awak atas motor tu mari kita tengok sama-sama video yang dikirimkan oleh saudara Ajit ni Ha, nanti saya cuba grup, saya cuba video tu slow motion ha, agar kita semua boleh perhatikan sama-sama. Pada mereka yang nak percaya, silakan. Kalau tak nak percaya pun tak ada masalah, silakan juga. Masing-masing ada hak untuk menilai. <laughs> Okey, dah. Jangan gaduh-gaduh. Datuk tu bangka pun nak gaduh-gaduh. Jom, kita tengok video yang dikirimkan oleh Saudara Ajid Bismillahirrahmanirrahim. Thank you Kebanyakan majoriti daripada kita semua sudah tersedia diberikan kesempurnaan jadi jemari yang percuma untuk diguna pakai sebaik mungkin. Jadi apa salahnya kita gunakan juga jari jemari yang percuma itu tekan button subscribe, tekan like on notification dan sharekan kisah pengirim ini kepada para penonton yang lain. Kerana apa? Kerana button subscribe itu juga adalah percuma untuk ditekan pada bila-bila masa yang korang semua suka. Jangan lupa tekan button subscribe. Di kesempatan ini, saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha untuk tahun 2025 dan sama-sama kita mengerjakan ibadah korban kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang sedang memandu jauh tu hati-hati dalam pemanduan ingatlah orang yang tersayang insyaallah sekiranya ada umur yang panjang moga-moga dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala saya doakan semoga korang semua sentiasa diberi Berikan kesihatan yang baik-baik, lain masa ada rezeki kita akan membongkarkan lagi. Kita akan dedahkan kisah-kisah seram daripada kediaman pengidir yang seterusnya di dalam. Kisah seram alam jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak-banyak kepada korang semua yang sudi hadir malam ini. Syukur alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا